Perkhidmatan Tajuddin sebagai pengerusi prasarana ditamatkan. Perkhidmatan Ahli Parlimen Pasir Salak Tajuddin Abdul Rahman sebagai pengerusi bukan eksekutif Prasarana Malaysia Berhad ditamatkan berkuat kuasa serta-merta. Perkara ini dinyatakan dalam sepucuk surat yang ditandatangani Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz. Menteri Kewangan diperbadankan adalah pemegang saham tunggal prasarana yang memiliki banyak rangkaian pengangkutan awam Malaysia. Ini termasuklah LRT Kelana Jaya yang menyaksikan kemalangan pada hari Isnin selepas dua tren LRT bertembung mengakibatkan 64 orang dikejarkan di hospital. 6 daripadanya dalam keadaan kritikal. Saya pun dapat tahu lambat apa yang berlaku. Surat Zafrul kepada Tajuddin beredar di kalangan pengamal media petang ini. Dimaklumkan bahawa Menteri Kewangan telah bersetuju agar Perkhidmatan YB Datuk Seri sebagai pengerusi bukan eksekutif Prasarana Malaysia Berhad ditamatkan berkuat kuasa serta-merta. Jadi pada masa itu saya pun dah prepare untuk vaccination today. I'm going to have my second dose today, you know. Ketika dihubungi, jurucakap Kementerian Kewangan mengesahkan surat itu. Perkembangan ini hadir ketika Tajuddin mendapat kecaman susulan kenyataannya ketika mengendalikan sidang media mengenai kemalangan LRT baru-baru ini. Tajuddin dipetik oleh Malay Mail sebagai berkata bahawa dia belum menerima surat penamatan perkhidmatan itu. Belum. Mahu tamatkan, tamatkanlah. Apa isunya? Apa isunya? Kalau mahu tamatkan, tamatkanlah. Terima kasihlah. Saya boleh buat kerja lain, katanya. Malaysia Kini sudah menghubungi Tajuddin untuk mendapatkan respon. Tajuddin berkata, normal, hanya dua tren bersama, saling bercium dan kemudian ketawa kecil. What situation? Normal, only the two cars are now together, they kiss each other. The line is okay, there's nothing wrong with the line. So, anything else? Selain itu, kenyataan Tajuddin ketika menjawab soalan mengenai ketiadaannya di tempat kejadian pada malam selepas kemalangan berlaku turut mendapat kritikan di media sosial. Kebanyakannya tidak senang dengan kenyataan first thing in the morning yang dibuatnya. Pun, bila saya dapat tahu, ya, dah lewat, I made up my mind that I will come this first thing in the morning. Tahu first thing in the morning? Nanti kacik kamu putih. First thing in the morning, that mean how serious I am. Tajuddin menjelaskan bahawa dia tidak pergi pada malam kejadian kerana dia baru sahaja selesai mesyuarat dan ingin bersiap untuk mendapatkan dos kedua vaksin COVID-19. Sehingga 7.30 malam tadi, petisyen untuk menggesa pemecatan Tajuddin mendapat lebih 130,000 penanda tangan. Polis juga menyiasat Tajuddin kerana tidak memakai pelitup muka ketika sidang media tersebut. Sorry lah, kena tegur juga. You all suka menegur orang. Ya, I tegur juga. Berkorban apa saja, harta ataupun nyawa, itulah tandanya kita berjuang demi bangsa dan negara.